أفضل الصلاة والسلام في لطفين سلامة وبلوغ وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم السلام <coughs> عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فاتحة كبيرة جوجو هيتا انديا تاس ينتلمو هبون كان سند ميكا سامحين سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين kepada kedua orang tua kita semuanya dan juga <coughs> kepada penerang kitab iaitu Imam Dawud Syahrani qaddasallahu sirruhu semoga mengalirlah rahsia asrar dan juga madatnya dan juga daripada cahaya-cahayanya keberkatan-keberkatannya semoga dapat kita mengamalkan daripada hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada targhib dan juga tarhib yang telah beliau susunkan dengan keikhlasan ya kulian Allah azza wa jalla bisini sa'ul al-fatihah ya akana ya gasyai robbi bihubbi lin-nabi wa alihi abdillah wa ya biso ...Rabbi ya robbi lin-nabi wa ashabihi Dilawai ya bi salihin niyati InsyaAllah mengambil kesempatan Waktu yang barakah Di dalam hari Jumaat Hari yang barakah Untuk menghabiskan uh, Pada kitab ini Iaitu pada bab bersedekah uh, <coughs> Kita dah sampai pada bab Yang menceritakan tentang Memberi yang sebaik-baik Apa yang disedekahkan Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ala Sayyidina Muhammad Wa sahabi Sayyidina Muhammad Kita masuk pada dalil hadis Nabi SAW Saya Menceritakan bagilah yang Sebaiknya Untuk diinfakkan apa yang kami, kamu Sangat cinta perkara tersebut Supaya kamu dapat kecapi Albir Landaskan pada ayat Quran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ibadah surah Baqarah. Sama sekali kalian tidak akan mengecapi kemuncak kebaikan itu sehinggalah kalian menginfakkan daripada harta kalian ataupun daripada yang kalian miliki sebahagiannya yang kalian cintai. Maka وروى ابو داود وابن ماجه وابن خزيمه وابن حبان في صحيحه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم خرج وبيده عصا وقد علق رجل قنوى حشف فجعل يطعن في ذلك القن ويقول لو شاء رب هذه الصدقه تصدق باطيب من هذه inna rabb hadhihi sadaqati ya'kulu hashafan yawmal qiyamah maka dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam satu ketika keluar daripada rumah baginda sallallahu alaihi wasallam sambil tangan baginda sedang memegang tongkat jadi di sini pun kita tahu kata nabi sallallahu juga orang yang bertongkat Ha? bukan kerana lemahnya baginda sallallahu alaihi wasallam tapi nak mengajarkan kepada umat di antara hikmah bertongkat ni begitu banyak antara hikmah bertongkat selain daripada sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam ianya juga adalah sunnah para anbiya yang dahulu yang mana menjadi guna pakai pada pekerjaan harian mereka dengan menggunakan tongkat dan antara kelebihan tongkat juga adalah kerana mendapat belayan kasih sayang teguran daripada Allah Azza wa Jalla. Iaitu, di dalam Al-Quran telah direkodkan bahawasanya ketika Allah Azza wa Jalla menyapa Nabi Allah Musa kalimullah alaihi wa ala nabiyina abdalus salahu salam. Lalu Allah Ta'ala katakan macam mana? Dalam Quran iaitu, Ma bi yaminika ya Musa Tengok Allah Ta'ala Nak nak bermanja dengan Nabi Allah Musa Apa tu di tangan kanan kamu ha. Walhan Rabbuna a'lamu Allah Ta'ala ini lebih maha mengetahui Apa yang berada pada tangan hamba Sama ada zahir atau tersembunyi Wa asiru qawlakum awijharu bihi Innahu alimun bilati sudur dia ha? dialah Allah juga yang ya'lamu sirra wa akhfa Allah Taala tanya kepada Nabi Allah Musa ada apa di tangan kananmu jawab Nabi Allah Musa hiya asaya ianya adalah tongkatku ha. dalam banyak-banyak tu Allah Taala tegur tentang tongkat jadi gembiralah bagi mereka yang bertongkat mudah-mudahan mendapat sapaan daripada Allah Azza wa Jalla. Atawakau wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ukhra. Nabi Allah Musa pun apa lagi? Terihlah beliau tadi memanja dengan Allah dengan nak menyantuni. Ha? Nak mesra dengan Allah. Lalu jawab jawapan tu tak jawab kata di tangan saya ada tongkat sahaja. Tapi jawab dengan panjang. Ada tongkat dan tongkat ini digunakan untuk mendokong eh, ketika saat saya berjalan dan juga dengan tongkat ini dapatlah saya uh, apa mengatur pergerakan haiwan ternakan saya, kambing-kambing uh, dan banyak lagi kegunaannya. Pasal apa jawab panjang sebab nak bermesra. Nah, kalau tak mau sembang tu, pendek je buat. Tongkat. Tak nampak ke? Mana mungkin seorang kalimullah akan jawab begitu kepada Allah Azza wa Jalla hasya wa kalla Wa qad allaqa rajulun qin wa hashafin. Dalam hadis sebut kata ada seorang lelaki di kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia ni pisang, pisangku apa? Pisangkut uh, apa kurma kurma dekat kawasan masjid qin wa di sini adalah bekas yang letak simpan kurma bila dah digantung dekat masjid selalunya nak bagi orang makan macam kita pergi masjid awal-awal kita pergi tengok-tengok tengok nampak apa pisang kan yeah. tu ha. tanda orang nak bagi orang makan Bila letak depan tu mana ada dia pitak bantu sat orang keluar ambil apa semua tu dia kata jangan lupa bayar lah Dah ambil buah mulut tu pasal bayar. Entah apa saya tu. itu kan. Saya itulah uslub. Ha? Dia ayah. Itulah uslub cara saya nak meniaga dengan cepat bagi Siapa tak bayar haram. Tu dia jenuh orang. Duit dah buah dan tak masjid dah. <laughs> Jadi bila Nabi gantung tu, tanda dia nak bersedekah. Nak bagi orang makan. Bila Nabi SAW lihat. Faja'ala يَطْعُنُ fi dhalikal qin. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam itu mencelalah pada makanan yang mana digantung tadi tu. Maka menggantung tu untuk jemurang tu bagus sedekah. Tapi bila tengok akhin wa hasyafin yang digantung iaitu kurma yang rosak. Bagi kurma yang kurma yang rosak untuk jemurang. Bila bagi gitu wa qulu maka baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut la usha rabbu hadhihs sadaqah kalaulah tuan ya, rabbu datang sini terjemahan dia adalah tuan pemilik kepada sedekah tersebut kalaulah tuan pemilik sedekah ini tasaddaqa kalaulah dia kehendaki untuk bersedekah bi atyab min hadhi kalau dia nak mesti dia boleh bersedekah yang lebih baik daripada ini pasal apa dia nak bagi yang rosak juga tak kat orang Ha. Maka inna rabbaha bi sadaqati yakulu hasyavan yaumal qiyamah Maka sesungguhnya tuan kepada pemilik sedekah yang kurma yang sudah rosak ini dia lalu akan makan daripada kerosakan-kerosakan yang dia bagi tadi pada hari kiamat kelak. Tak ada ngeri ya. Ah ha. sebab tu jangan nak bagi dekat orang, bagi kat ayam lain cerita. Dia bagi kat ayam, ayam cukup suka nasi basi. Nasi basi number one. Ha. Kan? Yeah. Tapi kalau kita pergi bagi dekat manusia nasi basi, ha, salah ni. Kan? Yeah. Kalau kita bagi kat manusia makanan-makanan yang sudah mula nak rosak, ha, kurma, pisang yang sudah lebam-lebam, kita ambil hak elok, hak lebam kita bagi kat orang. Maka itu bukan akhlak yang terpuji. Bahkan akhirat kelak dia akan makan benda-benda dan dalam hadis Nabi saw. alaihi cerita begini. Bahkan di dunia sedekah dia pun tanda tak qabul tu sudah ada iaitu Nabi saw telah cela pada perkara tersebut. Okey. Ha tadi lagi 4 minit dia sebelum. Baiklah, wabih sikit lagi bab ni iaitu rawat Ibnu Khuzaimah fi sahihi madfuan. Wa khairu sadaqati ma abqad ghinan wal yadul 'ulya khairu min al yad sufla Wallahu taala a'lam. Sebaik-baik sedekah sabda baginda sallallahu alaihi wasallam adalah sedekah daripada apa yang telah lebihan daripada kekayaan kamu. Kan? Ya? Jadi kita kaya, kalau kita perlu lebih kurang dalam sebulan 3000, tapi kita ada 4000, bagi 1000 contoh contoh. Jadi keperluan kita pun sudah dicukupkan. Maka yang lebih-lebih lagi itu, itu tanda Allah nak mempermudahkan kepada kita untuk bersedekah tanpa mengambil daripada apa yang kita perlukan. Jadi ada memberi sesuap nasi kepada isteri ataupun menyuap kepada suami atau kepada anak dua kali ganda daripada menyuap kepada orang yang bukan kena bukan ahli kita, bukan keluarga kita. Kan? Jadi dia dosa suat ayah dia Allah walausat ya jadi Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad baginda sebutkan dan tangan yang ti ya, tangan yang di atas adalah lebih baik pada tangan yang di bawah tangan yang di atas adalah lebih baik pada tangan yang di bawah yang memberi lebih baik daripada yang menerima Bukan menunjukkan kepada yang menerima tu hina. Tidak. Tak ada yang menerima bagaimana okay, yang memberi nak dapatkan pahala. Tapi belajarlah untuk bukan hanya sekadar jadi orang yang menerima. Tapi nak kejar kepada jadi orang yang berada di atas tangan yang tadi. Mentiasa suka memberi. Bahkan orang yang baru dapat menerima. Dia dapat untuk sumit. Alhamdulillah alaihi. Baru yang depan mata dia, dia dapat duit Ada orang bagi lepas dia nasihat tu Nasihat orang bagi Sumi kata Oh boleh tahu kena nasihat sampai macam tu tadi tu Kena hentak macam-macam Pun dia bagi duit kat kita juga Dan kalau nasihat Dekat direct tu Dia akan cakap dengan Qawlan sadi dah ha, Bukan syadi dah Sadi dah Kerana akan mengelokkan amalan pun tu Dan akan mendapatkan ampunan Allah ada kesalahan yang sebelumnya dan dia akan mendapat kejayaan jadi tu Sumit pun teguk betul-betulnya. Tawa tu berasa kena tong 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 apa? Abie-bie nak balik pi suruh duit Sumit. Ambil terak kita duk tegok dia tadi pun dia bagi suruh dia kita. Maka elok kau tu balik Sumit kata, nah ambil kau. Nah ambil kau bedak-bedak lagi. <laughs> Masya-Allah. Jazallaahu anna sayyidina Muhammad dan mahwa جزا الله عنا سيدنا محمد ما هو اهله جزا الله عنا سبحانك الله ان الانسان في خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصالح سمع أولئك صلى جمعة